Mbak. Ini ditutup, emangnya botol. Ayo, nenek. Cepetan. Ayo, turun, nenek. Nenek. Tutupnya udah. Nenek dulu. Ah. Ciluk, Mbak. Ya, Mbak. Mbak. Gimana, Mbak? Mbak, gimana mbaknya? Aduh, bener-bener ya. Ih, dikompak. Gimana? Aduh, bener-bener ya. Buru, cepetan. Allah. Nyari. Nitip, Mbak, gimana mbaknya? Ciluk, Mbak. Ih, dicubit. Au. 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 Gimana? Au. Ah. Ih, dibuat mainan. Ih. Di. Mana? Au. Gimana aunya? Au. Au. Ayo lo. Ayo lo.